depan yang makin nasi. Kalau 10 kali saya berhenti, 10 euro rugi ya. Faster, faster, faster. Jangan, jangan dekat sel. Tapi dia tak. Wait, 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 wait. Yeah. Wait, wait. Oh. Okay. Baby. Baby. Don't close, don't close. Hai. Hai baby. Ah, what's up friend friend ada ah? Wah, dia makan ice cream dah. Hello. What's up friend friend ada ah? 你看好来啊。 啊,过去我跟你拍照。 This not your friend, okay? 来,过去我跟你拍照了,瑶瑶。瑶瑶? Okay. Come, go close, go close. 去了,去前面。 Come here, here. 啊,坐下,坐下, sit. Okay, okay. 瑶瑶, sit. 瑶瑶。 Abang, ni cina-cina be. Dia takut, cina, dia takutlah. Ini ya. Pertama kali pergi itu ke Temang Hai tau. Itu babi hutan ah. Maknya besar dia pun terharau dia. Ya yeah, weh. First time lah dia tak pernah tengok babi hutan. Oh, okey okey. Eh, ya ya. Cina kan ya. Kan pecah lah. Kan, hai dah. Kan. Ah, cici berapa ni? Okey, sini. Deh. Okay. Ah, sit. Sini. Sini. You bagi dia pergi dekat. You jangan dekat itu mangki. Eh, uncle, uncle, jangan dekat itu mangki. Dah dulu pun pernah. Ah, okay. Lai, sit. Berapa? Sit. Ya, sit. Sit, sit. Sit. Ah, sebentar. Okay. Sit down, sit down. Sit, sit, sit. Sit. Sudah buang ni. Yes. Ah. Okay, sit down deh. Ya, ya, 看这里, ya, ya. 瑶瑶，你看这里，不要看那边来，看这里。啊，OK了，OK了，地上东西不要啊。